نستعين المغضوب عليهم ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة. Situ. إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. Qala Allah Ta'ala wa iza darabtum, dan apabila kamu berpergian atau melakukan perjalanan, yakni musafir, fil ardi, di muka bumi, bukan untuk kemaksiatan. Kalau maksiat itu tak dibenarkan rukhsah. Ar-rukhas la tunatu bil ma'asi. Itu kan ada fiqh itu. Ar-rukhas segala rukhsah syar'i, segala kemudahan yang diberikan syarak, jamak, qasar, seumpama. La tunatu bil ma'asi, tidak digantungkan kepada orang yang membuat maksiat. Jadi musafir nak buat benda maksiat, maka tidak dibolehkan dia mengambil rukhsah syar'i. Kalau dia nak qada, kalau dia nak qasar, tak sah sembahyang. Kena jamak pun tak dibenarkan. Wa iza darabtum, dan apabila kamu berpergian melakukan perjalanan fil ardi, di muka bumi, yakni bukan untuk kemaksiatan melainkan untuk kemaslahatan agama. Minta seperti berdagang, mana berniaga, berperang sabilillah, berhaji, menunaikan haji, silaturahim, ziarah menziarahi kerana Allah, menuntut ilmu, mencari ilmu Allah Ta'ala dan sebagainya, maka falaisa alaikum junah, maka tidaklah mengapa atau tidaklah berdosa kamu tadi antak suru minas salati, bahawa mengkasar salat yang 4 rakaat menjadi 2 rakaat. Jadi apabila seorang itu musafir, dan musafir dia tidak musafir yang maksiat, maka tidak menjadi satu kesalahan yang dibenarkan oleh syarak dia mengkasarkan sembahyang. Dan sembahyang dikasarkan ialah 4 menjadi 2. Dia tak boleh 3 jadi 1,5 tadi, ataupun 1 jadi 2 jadi 1, dia 4 jadi 2 tu saja. Mana zuhur, asar dan isyak saja. Qala Allah Ta'ala in khiftum an yaftinakumul ladzina kafaru, dan jika kamu takut orang-orang kafir, ya laknatullah, atau menyerang kamu dengan tipu muslihat maupun serangan fizik, maka innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Sesungguhnya adalah orang-orang kafir itu selalu menjadi musuh yang nyata bagi kamu. Quran dah terangkan, tak boleh buat apa pun dia ada perancangan jahat di musuh. Kadang-kadang dia buat baik padahal ada muslihat yang lain. Sebab kekafiran dia tu menyebabkan jahat mereka. Sebab dia kufur tu mana dia lawan Tuhan. Ya, Tuhan suruh mentauhidkan dia. Dia lawan, dia bersyirikkan Tuhan. Kalau dengan Tuhan dia lawan, dengan kita lagi. Teman. Maknanya sejahat-jahat binatang merangkak atau muka bumi itu orang yang kafir dengan Allah Ta'ala. Maka lakum aduwwan mubinah, dia musuh yang terang dan nyata bagi kamu. Yang memusuhi secara terang-terangan dan senantiasa menunggu kesempatan menyerang. Itu jahatnya orang-orang yang kufur disifatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Wa iza kunta fihim fa aqamta lahumus salah faltakum ta'ifatum minhum ma'aka
wal ya'khuzu aslihatahum. Wa iza kunta, dan apabila adalah kamu berada, yakni wahai Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang farifurna, kamu berada di mana, fihim, di tengah-tengah mereka, tengah berperang, yakni kamu kaum mukminin, maka fa aqamta lahumus salah, lalu kamu hendak mendirikan sembahyang, walau apa keadaan pun sembahyang tidak boleh ditinggalkan bersama mereka itu sebagai imam. Maka bagilah mereka itu menjadi dua kelompok, ya, jadi dua kelompok. Dia banyak cara dalam hadis. Kalau musuh depan, musuh belakang, ya, dah bersatu berperang, semua ada cara dia. Kalau gitu, faltakum ta'ifatun minhum ma'ak, segulungan dari mereka hendaklah berdiri salat bersamamu, ini bersama Rasulullah SAW, menjadi makmum di belakangmu, iaitu di belakang baginda sallallahu alaihi wasallam. Wal ya'khuzu aslihatahum, dan dak mereka menyandang senjata mereka untuk berjaga-jaga. Senjata kena sentiasa dekat dengan dia lah, sandang, supaya kalau berlaku maknanya peperangan mengejut, mereka tidak maknanya keburuan, tidak mereka terkejut, tidak memanjatkan mereka senjata, mereka boleh melawan musuh lah. Kemudian faiza sajadu falyakunu min waraikum wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam tusallu falyusallu ma'aka wal ya'khuzu hizrahum wa aslihatahum. Fa iza sajadu, apabila sujud mereka tu, kemudian apabila mereka tu menjadi makmum tadi di belakangmu bersujud, ya, maka hendaklah falyakunu, hendaklah mereka itu kelompok kedua tu, min waraikum, daripada belakang kalian, kamu tu menjaga kalian. Jadi maknanya separuh tu semayang, separuh jaga. Wal ya'ti, dan hendaklah datang setengah kelompok pertama selesai sembahyang tu, ta'ifatun ukhra, iaitulah golongan kedua yang belum sembahyang tadi, lam yusallu falyusallu ma'ak, lalu bersembahyanglah mereka bersamamu seperti lakukan kelompok yang pertama ni. Kemudian wal ya'khuzu hizrahum, dan hendaklah mereka bersiap-siap seperti kelompok yang sebelumnya, ya, wa aslihatahum, dan menyandang senjata mereka seperti kelompok yang sebelumnya. Lalu mereka sembahyang di belakang kalian seperti yang dilakukan kelompok yang sebelumnya. Dengan melakukan itu berarti seorang imam sudah melaksanakan salat khauf satu kali dengan dua kelompok, ya. Atau boleh juga kedua kelompok itu dibagi sesuai dengan perbezaan pendapat pada ahli fiqh, ya. Kamu jangan sampai lengah terhadap musuh, tapi jaga-jaga jangan tercuai, khususnya pada saat pelaksanaan salat khauf. Banyak cara lain dibuat oleh baginda Sallam. Ada beberapa cara. Diambil diberikan 4 cara oleh Imam Syafi'i. Kalau musuh di depan, buat macam mana? Sebab apabila orang-orang kafir tengok baginda semayang zuhur, mereka merasa rugi dan terkilan. Dia kata kalau mereka pakat sujud semua tu kan, kita serang, kita kerat kepala dia, habis dah menang dia. Jawab mereka tak apa, dia kata ada lagi lepas ni satu semayang ni, dia tak ada semayang asar. Kita tunggu dia lepas semayang.
Ya, dia sujud kan kita kerat je lah kepala dia. Bila mereka turun dia semayang, dia tengok sab pertama je sujud, sab kedua tak sujud. Yang lain pula dia kata. Jadi maknanya buat 2 sab. Ya, sab pertama semayang, bila pergi sujud, sab yang kedua belakang jangan turun. Ya, yang dah bangkit sekarang baru diturun balik. Itu kalau semayang sekali. Ataupun dia buat 2 khas. Ya, 1 sab kali semayang terus. Ini tak semayang, dia jaga je. Kan rakaat pertama kan, yang ni pula tu nak habiskan semayang, yang ni masuk pula. Imam tunggu dia. Ya, jadi ada 2 keadaan. Jadi masing-masing dapat kelebihan fadilat Jumaah seorang 1 rakaat. Jadi maknanya disusun. Jadi mereka terperanjat lah. Dah ubah pula. Tadi zuhur lain, ni asar lain pula. Turun ayat. Ketiga itu turun ayat Jibril datang mengajarkan semayang Sidatul Khauf, semayang dalam keadaan peperangan. Ya, itu dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Allah. Kemudian waddal ladzi qala Allah Taala waddal ladzina kafaru law taghfuluna an aslihatakum wa amtiatikum fayamiluna 'alaikumul mailatan wahidah. Dan orang-orang kafir itu ingin sangat dan berharap supaya kalian lengah meneleka terhadap senjata. Waktu disuruh mereka tadi wa khuzizra wa aslihatahum, ambil senjata tersandang dan harta benda kalian disebabkan pelaksanaan sembahyang. Jadi diharapkan dia tengah sembahyang tadi dapatlah mereka lagi ke senjata ke apa dan sebagainya atau mata benda mereka. Jadi disusun oleh Allah Taala cara khas sembahyang dalam Siddatul Khauf yang sangat-sangat dan kecemasan itulah berdepan dengan musuh di hadapan mereka. Atau selainnya, selain daripada sembahyang, mana Islam menyeru kita sentiasa berjaga-jaga, berhati-hati, jangan leka dalam apa keadaan pun, sebab musuh sentiasa mereka ni merancang ya untuk menghentam umat Islam dengan berbagai cara halus, cara kasar. Allah. Maka payamiluna alaikum, maka lalu mereka menyerbu kalian secara tiba-tiba. Dia membuat kejutan serangan. Sebab tu kalau tak ada senjata tadi menyebabkan kesusahan melawan dia. Jadi oleh kerana itu dia sandang senjata. Kalau berlaku kejutan tu mudah berdepan. Bagai mailatan wahidah, dengan satu serbuan sekaligus. Mereka harapkan sembahyang asar tu macam sembahyang zuhur, dia sujud ramai-ramai kan, dia nak ras kali agung. Tapi apa yang berlaku, Allah Ta'ala ada susun cara lain pula. Kedatangan Jibril menyampaikan wahyu, mengubah cara sembahyang. Mana orang kalau depan pergi sujud, belakang jangan, dia berjaga. Dengan begitu maka akan dapat menyerang kalian pada saat kalian tidak bersenjata. Itulah mudah untuk mengalahkan. Oleh kerana itu tidaklah disandang, walaupun sembahyang sandang senjata, sehingga mereka akan menumpas kalian sampai habis. Mana dia akan pukul habis-habisan. Lepas itu disuruh kita berjaga. Wala junaha, dan perintah ini bukanlah satu yang wajib hukumnya, ya, kerana la junaha, tidak ada dosa atau tidak mengapa, alaikum in kana bikum azam min matar, tidak menjadi makna dosa ataupun tidak mengapa dimaafkan atas kalian jika kalian mengalami suatu kesusahan kerana hujan dan lain. Au kuntum mardah, atau kerana kamu tadi sedang dalam keadaan kesakitan dan sakit sehingga kalian sulit menyandang senjata, itu tak apa. Ini maknanya syarak sentiasa melakukan keadaan itu. Kesurahan itu mendatangkan satu kesempitan, sebabkan ada benda-benda baru yang mendatang, maka syarak buka, maknanya
rukhsah, keringanan. Au kuntum marda an tada'u aslihatakum, atau bagi sakit mana untuk meletakkan senjata kalian untuk menghilangkan kesulitan, ya maka dibenarkanlah. Kemudian wa khuzu hizrakum, dan siap siagalah kalian ketika meletakkan senjata. Maknanya Islam mengarahkan sentiasa bersiap siaga dengan perancangan jahat musuh yang berbagai-bagai. Maksudnya bersiap-siap, ya, bersiap siagalah kalian sesuai dengan kemungkinan terjadinya serangan musuh, yang secara mengejut, secara tiba-tiba. Jadi walhasil kita umat Islam sentiasa berwaspada, jangan mudah sangat termakan racun tipu helah yang dilakukan oleh kafir laknatullah. Ya, macam-macam soal dia udah. Cara perang, cara ekonomi dia masuk. Cara pentadbiran macam-macam. Dia ada saja perancangan jahat. Bahawa orang kafir ni aduullah, seteru dan musuh Allah Subhanahu Wa Taala. Pada ayat ni Allah sentiasa memberikan peringatan berjaga-jaga. Jangan terleka yang menyebabkan memberi peluang musuh mengalahkan kamu. Innallaha a'adda lil kafirina 'adzaban muhina. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala yang maha kuasa dan yang maha berkuasa untuk membalas tadi, a'adda, telah menyediakan dan menyiapkan, ya, lil kafirin, bagi orang-orang kafir yang engkar terhadap dia, mana tidak yang engkar terhadap ketuhanan Allah Ta'ala dan kerasulan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa Tuhan sediakan? Azabam muhina, azab yang menghinakan. Dalam azab, dalam bentuk hina mereka di dalam neraka. Bakar, hancur kulit mereka, ganti kulit lain. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyazuqul azab. Ya, hancur kulit mereka, diganti kulit lain. Sekali mereka rasa dahaga yang sangat dahsyat, diberi minum, menghinakan pula air hamim, hancur perut. Dia nak makan, Tuhan bagi zakum, hancur perut. Jadi maknanya azab disertakan muhin. Muhina tu mana menghinakan sehina-hinanya di dalam neraka. Itulah maknanya Allah memberikan penegasan supaya kamu berdepan dengan orang kafir, yang mana orang kafir sebenarnya telah disiapkan oleh Ta'ala. Oleh kerana kedegilan mereka, keingkaran mereka kepada ketuhanan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Tuhan siapkan dia azab yang menghinakan lewat tangan orang-orang mukmin yang mengalahkan serta menghinakan mereka. Dan Allah Ta'ala telah menyiapkan bagi orang-orang mukmin pula pertolongan dan kemenangan setelah dia memerintahkan mereka untuk, ya, mawas diri, mana berwaspada dan berjaga-jaga agar mereka tidak pupus harapan dari pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah maknanya gambaran diberikan oleh Al-Quran tentang keadaan berdepan yang kita dengan musuh Allah Subhanahu Wa Taala. Izan fa iza qadaitumus shalah ila akhir. Sarakallahu alaihi. Ya karim.